dia dah pandai kan, nampak tak? Ha, tangan ni dia kena ajar balik macam mana nak pegang. Mula-mula boleh pegang, boleh dua-dua sama-sama. Sama-sama, ya. Depan banyak tangan ni tak kiri juga. Kalau tengok tangan kanan ni dia kekok tu, dia macam mana nak pegang macam ni. Buat terus lah macam ni kan. Nampak dia kekok. Dia nak macam mana dia nak dapat tangan tu bila buat kan jadi je, jadi je kan. Tangan dia kekok. Saya kata bila stroke semua kita kena ajar balik. Dia bukan hilang tu kan, dia macam kita kena ajar balik. Pin okay. Dia ada slow tak apa. Lepas tu tiga jari je eh. Ha, tiga jari je. Ha, biar dia perlahan. Yes. Betul. Baru dapat arah dia. Sangat pula. Ha, okay, kita tukar. Ha. Terkeluar daripada landasan. Sebab dia nak cuba juga cara betul tu. Wah, kalau nampak macam pelik je pegang tu kan. Okay, betulkan balik tangan. Buat balik. Ha. Jangan bagi... Lama-lama besok bila kita ulang-ulang-ulang, dia pergerakan tu dia ada memory. Okay, ingat. Memang boleh ambil. Oh, ada fun ke apa ni kan? Boleh buat nak cubik-cubik. Boleh buat U-turn. Dah terkeluar ni mak. Habis masuk bahagian ni. Tapi dah. Ini laluan motor. Tapi ni kita tengok eh. Ini senang sikit lah sebab bekor dia sikit. Tengok senang tak? Tak. Ha, ni bekor dia sikit. Patutnya mudah. Pegang jari. Jari betul. Ni pun nak habis. Cuba dia mudah sikit lah. Yes. Okay. Tak ke tempat lain juga. Sangkut. Aku nak acu-acu lah. Penat dia lah. Memang penat sebab kalau tangan ni pasal tak bila buat dia tak angkat bahu pun. Tangan ni kan bila tangan ni buat dia mesti nak angkat bahu. Buat laju, laju, laju. Okey, daripada sini pergi naik atas pula. Ni dia buat tangan dia. Tangan tu tak tepi. Bagus. Tangan tu memori sikit. Yeah. Okay.